ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah pada pagi ini sama-sama kita mulakan pada pagi ini dengan mengucapkan alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya kita masih lagi diberikan nikmat iman, nikmat Islam dan juga nikmat dalam kehidupan kita untuk sentiasa menambah baik segala amal ibadah kita dalam kehidupan kita insya-Allah. Dan seterusnya sama-sama kita panjatkan salam serta selawat kita kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan usaha kita mengamalkan sunnah baginda, berselawat kepada baginda, kita dipermudahkan urusan kita di hari kiamat nanti insya-Allah. Jadi subhanallah, saya nak ucapkan awal-awal ini selamat hari raya dan kullu am wa antum bi khair. Taqabbalallahu minna wa minkum. Semoga amal ibadah kita dan doa kita di bulan Ramadan pada hari yang lepas, pada minggu yang lepas diterima dan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah kita nak mulakan kita punya perkongsian pada pagi ini mengenai dengan syukur. Syukur dalam mana kita berhari raya di bulan Syawal ini insya-Allah. Jadi subhanallah, pertama sekali sebelum saya mulakan perkongsian, saya nak sama-sama kita kongsi insya-Allah video kita pada pagi ini, live kita pada pagi ini, mudah-mudahan ramai yang peroleh manfaat dan insya-Allah mudah-mudahan dapat sama-sama kita kongsikan kebaikan pada pagi ini insya-Allah. Dan permulaan ini saya nak kongsikan sebuah hadis yang mana Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud maksud hadis ni, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang berusaha untuk menuntut ilmu, barang siapa yang mencari ilmu, barang siapa yang tak henti-henti mencari ilmu, nak menuntut ilmu, insya-Allah mudah-mudahan dia dipermudahkan urusan untuk menuju syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah sama-sama kita sebar luaskan, mudah-mudahan ramai yang peroleh manfaat daripada perkongsian pada pagi ini. Jadi insya-Allah tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, subhanallah, setelah 2 tahun kan kita lihat kita ada PKP, ada COVID-19 melanda sebagainya, kita pada tahun ini kita diberikan nikmat yang sangat-sangat besar tuan-tuan puan, kerana kita dapat orang kata beraya, berziarah, kita dapat menziarahi satu sama lain, kita dapat berkumpul dengan anak-anak, orang kata semualah, orang kata cucu cicit, anak-anak, kita dapat berkumpul dengan mereka semua. Jadi subhanallah, satu nikmat yang besar yang perlu kita syukuri, dan satu nikmat yang besar juga kita masih lagi alhamdulillah aman di bumi Malaysia ini daripada orang kata apa, peperangan dan sebagainya. Jadi subhanallah, hari raya ini, kalau kita lihat Aidilfitri ini merupakan hari untuk kita mensyukuri nikmat kemenangan. Nikmat kemenangan bukan setakat itu, bahkan nikmat berkeluarga, nikmat keamanan dan juga nikmat berkasih sayang. Jadi satu perkara yang sangat-sangat penting yang kalau kita lihat kita buat ini pada hari raya pertama, apa dia? Bertahmid, bertakbir. Yang mana kita bertahmid dan bertakbir ini untuk membesarkan Allah Subhanahu wa taala atas apa? Atas segala nikmat-nikmat yang kita dapat, atas segala nikmat yang kita perolehi. Jadi kita lihat semua, antara kita semua contohnya dari peringkat umur kecil sampailah ke besar, kita semua berkumpul untuk melakukan solat raya Aidilfitri. Lepas tu kita saling menziarahi, lepas tu kita duduk dekat rumah kan, kita buat salam, orang kata minta maaf satu sama lain. Jadi subhanallah, itu satu perkara yang baiklah yang perlu kita syukuri. Jadi kalau kita lihat tuan-tuan dan puan rahmat Allah sekalian, perkara ini memberikan kita satu yang perlu kita syukurilah. Maksudnya yang mana kita perlu syukuri, yang mana syukur itu yang mana kita sebenarnya perlu juga untuk kita melaksanakan perintah Allah dan juga mengelakkan daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan rahmat Allah sekalian, bila mana maksudnya Aidilfitri Syawal ini kita raikan, kita masih lagi dalam panduan kita mengikut perintah Allah, tetapi kita tidak mencemarinya dengan dosa-dosa ataupun maksiat-maksiat yang kadang-kadang kita sedar kita lakukan.
Jadi subhanallah, sebenarnya kita ibaratnya daripada tarbiyah Ramadan. Tarbiyah bulan Ramadan itu sedangkan mensucikan diri kita, dan akhirnya bila masuk bulan Syawal, kita kembali kepada fitrah. Kita kembali kepada fitrah asalnya. Jadi subhanallah, uh, kenapa kita katakan sebegitu? Kita lihat sebuah hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi SAW bersabda, sesiapa yang berpuasa Ramadan kerana iman dan ketaatan kepada Allah serta mengharapkan keredaannya, akan diampunkan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Akan diampunkan semua dosanya yang telah lepas. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi subhanallah, kalau kita fahamkan, jelaskan tentang hadis tersebut, kita nak gambarkan bulan Ramadan, alhamdulillah kita dah lepas Ramadan, dan itulah bulan untuk penyucian jiwa, penyucian diri, penyucian hati dan sebagainya. Kita buat amal ibadah dan sebagainya. Bila masuk kita bulan Syawal, adalah bulan yang kita sebenarnya bersih. Orang kata bersih daripada dosa dan sebagainya. Jadi subhanallah, sebenarnya bila kita bersih daripada orang kata apa, penyakit hati, bersih daripada dosa, di situlah satu kekuatan untuk diri kita, satu kelebihan untuk diri kita, dan satu kebaikan untuk diri kita untuk mudah melakukan kebaikan, untuk terus melakukan kebaikan yang kita telah buat dalam bulan Ramadan. Jadi kita lihat bagaimana amalan sedekah kita, kita lihat bagaimana amalan membaca Al-Quran kita, kita lihat bagaimana amalan hati kita setakat ini. Setakat beberapa, orang kata apa, dah setengah bulan daripada bulan Ramadan hari itu. Dah setengah, 15 hari, 16 hari daripada bulan Ramadan hari itu. Bagaimana keadaan iman kita, bagaimana keadaan diri kita dalam melakukan amalan kebaikan. Jadi subhanallah, kita lihat bagaimana kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala memanggil orang yang berpuasa. Contohnya kita sendirilah. Allah memanggil kita, wahai orang yang beriman, ya ayyuhallazina amanu. Jadi bila mana Allah memanggil kita dengan panggilan tersebut, sewajarnya untuk kita meneruskan ibadah pada bulan Ramadan dan menambahnya pada bulan yang seterusnya sebagai tanda ketaatan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Ibnu Rajab, salah seorang Ibnu Rajab mengatakan bahawa antara tanda ibadah kita diterima di bulan Ramadan adalah ibadah itu berlanjutan dengan ibadah terbaharu, dan tanda ibadah ditolak adalah ibadah itu berlanjutan dengan maksiat. Na'udzubillahi min zalik. Jadi kalau kita lihat tentang poin rahmat Allah, kita sendiri yang akan muhasabah bagaimana keadaan kita pada saat ini, dan bagaimana sebenarnya kita tambah baik dalam ibadah, kualiti ibadah kita dan amalan kita di bulan Syawal ini. Jadi subhanallah, kita lihat bagaimana Syawal ini kita perlu bergembira. Bukan bergembira itu bermaksud kita membuat perkara-perkara yang sampai melalaikan diri kita, tak. Bergembira itu kita tidaklah menjadi satu kesalahan pun dalam Islam. Kita perlu bergembira, pakai baju cantik di bulan Syawal, tetapi perlunya kita untuk elakkan diri kita daripada sehingga lalai dan sebagainya, sehingga melambat-lambatkan solat dan sebagainya. Jadi subhanallah, kita lihat Rasulullah SAW pernah bersabda. Rasulullah SAW bersabda apa? Maksudnya, biar waktu itu ketika mana Nabi Muhammad SAW pernah mendengar Sayyidina Abu Bakar, ketika mana Sayyidina Abu Bakar memarahi Aisyah, beberapa orang yang sedang menyanyikan nasyid di rumah baginda. Ketika itu Syawal, mereka menyanyikanlah dan sebagainya. Rasulullah SAW bersabda, biarkan ia, wahai Abu Bakar, biarkanlah mereka, kerana ini adalah hari raya. Hadis riwayat Al-Bukhari. Jadi sebenarnya boleh untuk kita bergembira, boleh kita untuk berpakaian cantik-cantik dan sebagainya. Tapi ada panduan yang perlu kita ikuti, sehingga mana kita tidak mencemarilah hari raya ini dengan mengikuti perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Islam telah memberikan garis panduan yang jelas untuk bergembira pada hari raya melalui Al-Quran dan juga hadis, yang ini kalau kita lihat memperbanyakkan takbir dan memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi firman Allah Subhanahu Wa Taala yang bermaksud dalam surah Al-Baqarah ayat 185, dan juga supaya kamu cukupkan bilangan puasa sebulan Ramadan, dan supaya kamu membesarkan Allah kerana mendapat petunjuknya, dan supaya kamu bersyukur. Jadi bila mana kita dah berpuasa bulan Ramadan, dah menjaga sebaiknya, dah buat sebaiknya,
Akhirnya di bulan Syawal ini kita membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita telah diberikan nikmat di bulan Ramadan. Kita telah diberikan nikmat, diberikan hadiah, diberikan anugerah untuk beribadah di bulan Ramadan. Jadi subhanallah, tahun ini kita nampak betapa ramailah kan orang kata raya mengejut dan sebagainya. Itu pun salah satu nikmat sebenarnya, sebab kita rasa macam kan kadang-kadang orang kata selalunya 30 hari tapi tahun ini 29 hari, subhanallah. Kita rasa macam tak apa, walaupun raya mengejut tapi di situlah mengajar erti kerjasama, erti tolong menolong, erti bantu membantu dan sebagainya. Jadi bagaimana kita nak teruskan perkara tersebut untuk menjadi amalan yang baik dalam kehidupan kita. Jadi subhanallah, kita lihat antara salah satu perkara yang dikongsikan oleh mufti wilayah persekutuan, bagaimana untuk kita menjaga adab walaupun kita bergembira di hari raya, tapi kita masih lagi menjaga adab pada hari raya. Jadi subhanallah, banyak perkara-perkara yang boleh kita ikuti. Contohnya antaranya bila mana di hari raya, di hari Syawal ini, kita lihat pada hari raya pertama lah yang digalakkan, contohnya mandi, memakai bau-bauan yang wangi dan sebagainya, yang mana perkara tersebut adab-adab ketika berhari raya. Contohnya ketika kita menziarahi rumah-rumah jiran ataupun rumah-rumah saudara mara, yang ni yang perlu kita ikuti, apakah adab-adabnya. Subhanallah, kalau kita lihat hadis daripada Nabi Muhammad SAW yang bermaksud orang-orang mukmin dalam hal saling mencintai, mengasihi dan menyayangi seperti satu tubuh. Apabila adalah salah satu anggota tubuh yang sakit, maka seluruh tubuhnya akan ikut sakit. Hadis riwayat Muslim. Jadi nak gambarkan daripada hadis ini, kita nak gambarkan bahawa, nak jelaskan bahawa Islam, orang Muslim dan Muslim yang lain, mereka perlulah saling menyayangi. Orang kata apa, sangat kuatlah. Orang kata apa, hablum minallah wa hablum minan nas. Jadi kita ni saling satu, antara Muslim dan Muslim saling jaga-menjaga. Jadi ketika mana kita menziarahi satu sama lain, ada 10 adab yang perlu kita ikuti. Yang pertama sekali, perkara pertama sekali yang sangat-sangat penting, apa dia? Ikhlaskan diri kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika kita menziarahi, ketika kita menolong orang, ketika kita siapkan hidangan untuk tetamu yang akan datang pun, kita kena ikhlaskan diri kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita buat satu perkara itu, kita buat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi berdasarkan hadis Nabi SAW, Nabi kata apa? Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap perbuatan itu dimulai atau bermula dengan niat, dan bagi setiap orang dengan apa yang diniatkannya. Jadi contohnya kalau subhanallah, orang datang ziarah, kan, orang datang nak berhari raya, bila kita sebagai tuan rumah, kita perlulah ikhlas. Kita tak perlu, orang kata apa, ya betul ramai sangat ni kan, tapi kita janganlah mengeluh, dan kita cuba selai upaya kita sebaik mungkin sambut tetamu kita dengan ceria, dengan berwajah gembira, dan sebaik mungkin kita siapkan hidangan dengan sebaiknya. Orang kata apa, walaupun penat berhari raya, tapi apa yang kita ada tu kita sediakanlah untuk sambut tetamu, untuk sambut mereka yang datang berhari raya. Okey, jadi itu yang pertama sekali lah, adab ziarah, kita kena ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang menyambut tetamu, kita buat kerana Allah, dan siapa yang datang, kita ikut adab-adab yang ketika mana kita duduk di rumah orang, apa adab-adabnya. Jadi yang pertama sekali, untuk itu dia ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Bila ikhlas ini, insya-Allah akan datang kebaikan untuk diri kita. Bahkan tetamu-tetamu, bahkan anak saudara mara yang datang ke rumah kita, mereka sebenarnya membawa kebaikan. Mereka sebenarnya membawa rahmat ke dalam rumah kita. Insya-Allah, yakinlah perkara tersebut. Baik, yang kedua, apa adab yang kedua ketika mana kita masuk, orang kata berziarah ke rumah orang, kan, kita makan, kan. Semalam saya rasa 2 hari ni penuh dengan open house, kan. 2 hari ni penuh dengan rumah terbuka, kan. Sekejap sini, lepas tu rumah kedua, rumah ketiga, ada juga surau-surau yang buat open house dan sebagainya. Jadi yang kedua, apakah adabnya? Untuk meminta izin untuk hadir dan memberikan salam sebelum masuk ke rumah. Jadi kita, disebabkan adanya meminta izin ini, disebab adanya okey, Assalamualaikum, nak datang rumah ni. Jadi bila kita ada meminta izin,
tanya dulu boleh ke tidak. Jadi kat situlah memberikan menunjukkan satu kerjasama antara kita saling faham, memahami dan toleransi antara kita. Jadi itu meminta izin untuk hadir dan memberikan salam sebelum masuk ke rumah. Jadi bila mana kita dah datang rumah tu, kita bagilah salam. Bagilah salam sebagai tanda hormat kita, sebagai tanda orang kata apa, adab lah. Adab. Jadi taklah datang tu teruslah masuk. Itu tidaklah mengikuti apa yang adab yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. Jadi kita bagi salam, kita minta izin sebagai tanda hormat kita kepada tuan rumah, supaya apa? Nabi SAW, Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah An-Nur ayat 58 mengatakan bahawa apa? Berfirman, wahai orang-orang yang beriman, hendaklah hamba-hamba kamu dan orang-orang yang belum balik dari kalangan kamu meminta izin kepada kamu sebelum masuk ke tempat kamu, sebelum masuk ke ruangan kamu. Jadi bila mana kita datang ke rumah orang, kita nak menziarahi, kita nak menghadiri ataupun sesuatu buah majlis pun, bagilah salam. Supaya apa? Supaya itulah adab, itulah kita minta izin kepada tuan rumah, dan kita sebagai adab lah, adab untuk menziarahi di rumah orang. Yang ketiga apa dia? Ketika kita masuk rumah, kan, apa perkara-perkara ini kita biasa dengar, tapi apa perkara yang ketiga yang penting ketika kita masuk ke rumah orang, ketika menziarahi rumah orang adalah tidak menghendap atau mengintip. Tidak menghendap ataupun mengintip. Bila mana contohnya dalam rumah ziarah orang, bagi salam dan sebagainya, tapi tak ada orang. Lepas tu kita pergi menghendap, kita pergi lihat dari segi daripada tingkap itu apa yang ada di dalam rumah tersebut. Itulah perkara yang tidak dibenarkan dan tidak beradab di sisi agama. Jadi bila mana kita bagi salam, itu dah cukup untuk kita bagi salam. Kalau tak ada orang jawab kali ketiga, tak apa. Kita pulang ataupun kita call sama ada tak tuan rumah di rumah tersebut. Kalau tak ada, tak apa, kita pulang dan kita boleh berehat ataupun kita boleh menziarahi di tempat lain. Okey, yang paling penting adalah tidak menghendap atau mengintip. Walaupun kita ni jenis yang, walaupun sporting, walaupun kita jenis yang meriah dan sebagainya, tapi paling penting jagalah adab kita untuk tidak menghendap atau mengintip rumah tuan rumah tersebut ataupun rumah tersebut, sama ada orang ataupun tidak di dalamnya. Dan ini berkaitlah rapat dengan surah Al-Hujurat ayat 12, yang mana maksudnya janganlah kamu mengintip atau mencari-cari kesalahan atau keaiban orang. Samalah, maksudnya janganlah kamu mengintip. Maksudnya jangan kamu mengintip apa yang ada di dalam rumah tersebut. Yang keempat apa dia? Yang keempat penting tuan-tuan puan. Ini kita ni kadang-kadang, saya lah sendiri kan, orang kata, yelah kita ni manusia kan, kita ni suka memandang, suka melihat. Apa dia yang keempat? Tidak sibuk dengan barangan perhiasan rumah tuan rumah. Kan, kita masuk rumah tu kita tengok, cantiknya. Sebenarnya kita tidak dibenarkan, adabnya tidak dibenarkan ataupun tidak digalakkan untuk kita menyibukkan diri kita dengan melihat perhiasan rumah orang lain. Orang kata apa? Tidak dibenarkan untuk memasuki urusan orang lain kecuali apabila diminta sendiri oleh mereka. Yang mana kata, contohnya kalau kita masuk rumah tu, tanya, barang tu beli kat mana? Yang ni beli kat mana? Kan? Kita tanya pula, macam-macam kita tanya. Sedangkan kalau tidak diceritakan oleh tuan rumah, lebih baik kita elakkanlah untuk bertanya. Kalau contoh, mereka yang dah tahu satu sama lain ni jenis yang bercakap macam tu, berbual macam tu, tidak ada masalah lah. Tapi kalau memang jenis yang ada tuan rumah yang jenis tidak suka untuk ditanyakan, lebih baik kita elakkan. Baik. Nabi kata apa? Nabi kata dalam sebuah hadis, Nabi kata dalam sebuah hadis ini yang maksudnya, sesungguhnya di antara ciri kebaikan keislaman seseorang adalah meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat baginya. Jadi kalau contohnya perkara tersebut tidak mengundang kebaikan, apa yang dibualkan itu, baiklah untuk kita elakkan, untuk kita tinggalkan perkara tersebut. Yang kelima, perkara yang penting juga untuk kita menjaga adab ini ketika berhari raya, apa dia? Menjaga mata. Apa dia ketika mana kita berhari raya di rumah orang? Menjaga mata ini bermaksud tidak melihat secara liar dengan mengintai dapur ataupun bilik tidur, supaya tidak tersingkaplah aurat tuan rumah yang berkemungkinan tidak sempurna. Jadi perkara ini mungkin kita anggap simple, mungkin kita anggap senang, tapi sebenarnya menjaga mata inilah perkara yang sangat-sangat penting bila mana kita berhari raya di rumah orang lain.
bukan setakat berhari raya, bahkan ketika kita menziarahi, ketika kita pergi ke rumah orang lain, perlulah untuk kita menjaga mata, supaya tidaklah melihat keaiban ataupun apa yang berlaku dalam sebuah rumah tersebut. Mungkin kadang-kadang ada yang rumah ini mungkin pagi-paginya ramai dengan anak, kan, orang kata kucak kasih lah, orang kata sini anak ni dan sebagainya, kan. Tapi sebenarnya pentingnya untuk kita sebagai tamu, adabnya adalah bila mana kita menjaga mata, benda itu sebenarnya sedang memudahkan tuan rumah ataupun menyenangkan tuan rumah. Jadi menjaga mata. Yang keenam, apa dia adabnya, adalah duduk hanya di tempat yang telah dikhaskan. Ni kalau kita lihat 6 poin, kan kita bawa anak-anak kita, contohlah kan, pergi open house ke, pergi rumah orang ke, ada yang ibu-ibu yang bawa anak-anak kecil lah. Kalau contoh, kita berikan ruang hanya di tempat tersebut, tuan rumah hanya berikan ruang, duduk dekat sini, jadi kita hanya duduk kat situ lah. Jangan kita biarkan, orang kata apa, walaupun anak kita mungkin ada yang kecil-kecil tu gerak sana sini dan sebagainya, waktu tu bimbinglah mereka, ajarlah mereka, didiklah mereka, cakap, nasihat mereka, duduk kat sini, jangan pergi mana-mana. Sebab kadang-kadang bila mana tuan rumah kata begitu, itulah sebenarnya menggambarkan mungkin di tempat lain tu ada perkara lain nak buat. Mungkin di tempat lain tu ada perkara, orang kata apa, ada tetamu lain yang akan datang. Jadi kita hanya pergi ataupun duduk di tempat yang dibenarkan sahaja. Kalau nak pergi tempat lain, minta izin. Nak pergi tandas, minta izin dahulu. Supaya apa? Supaya mudahkan, supaya tidak kelam kabutkan tuan rumah. Okey, baik, duduk hanya di tempat yang telah dikhaskan. Yang ketujuh, apa perkara yang adab yang boleh kita ikuti? Menjaga anak yang dibawa. Yang ini berkait adalah menjaga anak yang dibawa. Contohnya anak-anak kecil, kita jangan biarkan mereka sampai ada yang mengotorkan rumah, kan, mengotorkan rumah ataupun memecahkan barangan tuan rumah. Contohnya kalau berlaku di hadapan kita, nasihatlah dan pesanlah kepada anak-anak sebelum datang ke rumah orang lain untuk untuk tidak membuat satu perkara yang orang kata apa, membuat tidak menyenangkan tuan rumah. Orang kata ialah tidak menyenangkan tuan rumah yang kita ziarah rumahnya. Jadi menjaga anak yang dibawa. Yang ke-8, yang ni kalau kita boleh buat, membawa buah tangan. Yang ke-9, tidak berlama-lamaan. Dan yang ke-10, mengucapkan syukur dan terima kasih. Tidak berlama-lamaan tu contohnya kalau kita datang ziarah rumah ke, ataupun berhari raya ke, kan, contohnya walaupun kita berhari raya, tapi adalah orang kata apa, letaklah masa di mana kita menziarah tersebut. Sebab kadang-kadang yalah, kita nampaklah berhari raya, berbual dan sebagainya, kan. Ni lagi-lagi kita ni ibu-ibu, akak-akak ni, kan, kita banyak cakap, banyak topik yang kita nak berbual, kan. Tapi kita ambillah masa secukupnya sahaja untuk kita berziarah. Orang kata apa, janganlah sampai seharian, daripada pagi sampai ke petang. Orang kita tetapkan masa, kecuali dibenarkan, kecuali kalau kita dah minta izin, tidaklah mengapa. Baik, yang akhir sekali adalah kita mengucapkan syukur dan terima kasih. Waktu kita nak pulang, waktu kita dah, orang kata, dah dihidangkan dengan bermacam-macam makanan, diberi lagi dengan duit raya dan sebagainya, kita ucapkanlah syukur dan terima kasih kepada tuan rumah ataupun si pemberi. Jadi itulah tanda kita bersyukur. Nabi kata apa? Nabi kata dalam sebuah hadis, Rasulullah SAW bersabda, yang bermaksud tidak diangkat bersyukur kepada Allah orang yang tidak bersyukur kepada manusia. Hadis riwayat Abu Daud. Jadi bila mana kita bersyukur, kan, orang beri hadiah, orang beri hidangan makanan, kan, lemang, ketupat dan sebagainya, kita bagi tanda terima kasih, tanda syukur kita kepada Allah juga, dengan kita bersyukur kepada manusia. Kita ucapkan terima kasih kepada mereka yang menghidangkan makanan untuk kita, mereka yang memberikan keizinan untuk masuk ke rumah mereka pun, kita itu juga tanda syukur. Maksud kita kena berterima kasih. Kenapa tuan-tuan dan puan? Kerana itulah adab-adab yang saya boleh kongsikan pada hari ini, untuk beberapa hari lagi, ataupun bukan setakat di Aidilfitri, bahkan juga di luar Aidilfitri pun, kalau kita ada ziarah rumah orang, inilah antara adab-adab yang boleh kita ikuti, supaya apa? Supaya kita menjaga, orang kata apa, silaturahim, menjaga, tak adalah orang kata menyusahkan orang, bahkan sebenarnya kita nak menyenangkan orang lain dengan adanya adab-adab, garis panduan yang telah diberikan oleh agama Islam. Jadi subhanallah, semoga apa yang saya kongsikan pada pagi ini, walaupun perkara ini
dah biasa kita dengar, tapi mungkin kita boleh peringatkan diri sendiri, peringatkan ahli keluarga, kalau kita pergi rumah orang apa yang boleh kita buat dan kita lakukan mengikut adab yang telah digaris pandukan oleh agama Islam. Jadi subhanallah, mudah-mudahan memberikan sedikit sebanyak manfaat untuk semuanya ketika mana ialah pada pagi ini, perkongsian pada pagi ini. Dan subhanallah, mudah-mudahan Aidilfitri pada pagi ini ataupun pada hari ini, pada bulan ini, kita buat yang terbaik, kita jalani dengan yang terbaik. Orang kata apa, walaupun ada yang sibuk bekerja, lepas tu balik nanti ada orang nak ziarah, ada nak sambut tetamu dan sebagainya, peganglah perkara ini. Konsepnya ta'awun, kita peganglah perkara ini, tolong menolong antara satu sama lain. Jangan biarkan ibu kita buat sendiri, jangan biarkan ayah kita buat sendiri. Tak, anak-anak semuanya kita kena saling tolong menolong antara satu sama lain. Supaya apa? Supaya ada kerjasama, supaya tidaklah orang kata apa, tidaklah akhirnya ibu sahaja yang penat, tidaklah akhirnya Kak Long saja yang penat. Tak, kita kena tolong satu sama lain. Tidaklah akhirnya Kak Ngah saja yang penat. Tak, kita kena ada sikap tolong menolong. Yang kedua, kita ada sikap apa? Sikap untuk memberi manfaat. Khairukum, kita, sebaik-sebaik kamu adalah orang yang memberi manfaat kepada orang lain. Jadi kita kena jadi orang yang sentiasa ada sikap nak memberi manfaat. Janganlah orang kata apa, kalau contoh tak boleh menolong, jangan kita menyusahkan orang lain. Kalau tak boleh nak menyenangkan orang lain, jangan pula kita menyusahkan juga orang lain. Jadi kita buat yang terbaik, kita kena ada sikap untuk memberi manfaat untuk orang lain. Jadi kalau contoh ada pinggan tengah tak basuh. Kalau contoh ada perkara-perkara yang boleh kita tolong, sapu rumah. Supaya apa? Supaya ada sikap kerjasama. Dan kita pun, contoh ibu-ibu ayah kita boleh ada planning dalam keluarga. Supaya apa? Supaya anak-anak pun ikut apa yang kita plankan, apa yang kita jadualkan dalam sebuah rumah. Okey? Dan yang ketiga adalah, akhirnya adalah jangan ada sikap pentingkan diri sendiri. Kalau contohnya ini dah perlu dididik untuk anak-anak, untuk diri kita sendiri dalam sebuah rumah. Didik mereka untuk tidak ada sikap pentingkan diri sendiri, tolong menolong. Dan akhirnya perkara tersebut, kalau kita ajarlah didik anak-anak ni supaya jangan ada sikap pentingkan diri sendiri, kena tolong tolong ayah, tolong ibu, tolong akak-akak, tolong adik-adik, supaya kalau ada sikap tolong menolong nanti dan jauhi daripada sikap penting diri ini, mudah-mudahan dapat memberikan satu kerjasama dalam sebuah rumah, insya-Allah. Alhamdulillah, kita dah sampai ke penghujungnya. Mudah-mudahan boleh peroleh manfaat daripada perkongsian pada pagi ini, dan kita boleh sebarluaskan perkongsian pada pagi ini. Mudah-mudahan ramai yang peroleh manfaat, insya-Allah. Jadi alhamdulillah, semoga hari yang akan datang ini kita dipermudahkan segala urusan, kita diberikan kesihatan, diberikan kebaikan, dan diberikan segala yang kita hajati, insya-Allah. Jadi alhamdulillah, kita dah sampai kepada penghujung perkongsian pada pagi ini. Selamat Hari Raya lagi sekali, dan insya-Allah ada rezeki, ada jodoh, kita berjumpa lagi di hari lain, insya-Allah. Alhamdulillah, saya tutup dengan majlis kita dengan dengan tasbih kifarah dan surah Wal-'Asr. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal-'Asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Amin amin rabbil alamin. Insya-Allah saya tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.